Salam sejahtera semua pelajar. Saya ialah Cikgu Yi. Hari ini, Cikgu akan membimbing pelajar-pelajar meninjau satu topik makroekonomi yang menarik yang bertajuk Kadar Pertukaran Asing. Pada akhir pelajaran ini, pelajar-pelajar akan memahami maksud kadar pertukaran asing dan juga mengetahui bagaimana sistem kadar pertukaran boleh ubah dan sistem kadar pertukaran tetap beroperasi dalam sesebuah ekonomi. Jadi, marilah kita mula dengan topik pertama iaitu apa itu kadar pertukaran asing. Kadar pertukaran asing merupakan seunit mata wang sesebuah negara yang dinilai dalam mata wang negara lain. Dalam erti kata lain, kadar pertukaran adalah satu nisbah yang menunjukkan berapa ringgit Malaysia yang diperlukan untuk mendapatkan satu unit mata wang negara asing. Kadar pertukaran asing berubah dari semasa ke semasa. Andaikan kadar pertukaran 1 USD sama dengan RM4, pertukar menjadi 1 USD sama dengan RM3. Ini bermakna kurang ringgit Malaysia diperlukan untuk mendapatkan 1 unit US dollar kerana harga US dollar telah menurun. Dalam erti kata lain, nilai RM telah meningkat. Sebaliknya, sekiranya kadar pertukaran 1 USD sama dengan RM4, pertukar menjadi 1 USD sama dengan RM5. Ini bermakna lebih ringgit Malaysia diperlukan untuk mendapatkan seunit US dollar kerana harga USD telah meningkat dan nilai RM telah merosot. Kadar pertukaran asing adalah bergantung kepada perubahan permintaan dan penawaran di pasaran mata wang asing dunia. Terdapat dua jenis kadar pertukaran asing yang beroperasi di dunia sebenar, iaitu kadar pertukaran asing boleh ubah dan kadar pertukaran asing tetap. Marilah kita mempelajari topik yang seterusnya iaitu apakah itu kadar pertukaran boleh ubah dan bagaimana dia beroperasi dalam sistem ekonomi. Sistem kadar pertukaran boleh ubah merupakan suatu pasar mata wang yang beroperasi secara bebas tanpa campur tangan kerajaan. Pasaran ini terdiri daripada dua golongan iaitu golongan yang meminta mata wang asing dan golongan yang menawarkan mata wang asing. Umpamanya, di pasaran USD, golongan yang meminta USD adalah rakyat Malaysia dan golongan yang menawarkan USD adalah rakyat Amerika Syarikat. Apabila permintaan mata wang asing sama dengan penawaran mata wang asing, maka dikatakan keseimbangan pasaran wang telah tercapai. Persoalan yang timbul sekarang ialah kenapa rakyat Malaysia ingin meminta mata wang asing? Umpamanya, kenapa rakyat Malaysia membeli US dollar? Rakyat Malaysia menjual ringgit Malaysia dan membeli mata wang asing kerana ingin menjalankan kegiatan-kegiatan ekonomi yang berikut. Yang pertama, apabila rakyat Malaysia mengimport barang dan perkhidmatan dari negara asing. Yang kedua, apabila rakyat Malaysia membuat pelaburan seperti membeli aset tetap di negara asing. Yang ketiga, apabila rakyat Malaysia melancong atau belajar di negara asing. Dan yang keempat ialah apabila rakyat Malaysia membuat spekulasi seperti membeli bond atau membeli saham di negara asing. Marilah kita lihat bagaimana keluk permintaan mata wang asing dibentuk. Berdasarkan Raja A, paksi X menunjukkan kuantiti USD dan paksi Y menunjukkan nisbah kadar pertukaran RM/USD. Apabila 1 USD sama dengan RM4, kuantiti USD yang diminta oleh rakyat Malaysia ialah sebanyak Q0. Apabila harga 1 USD naik menjadi RM5, maka kuantiti USD yang diminta oleh rakyat Malaysia menurun menjadi Q1. Manakala, apabila 1 USD menurun menjadi RM3, kuantiti USD yang diminta oleh rakyat Malaysia meningkat pula menjadi Q2.
Apabila tiga kombinasi ini disambungkan dengan satu garisan, maka terbentuklah satu kelop permintaan mata wang asing yang mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Ini memberi satu implikasi bahawa wujud hubungan songsang antara harga USD dengan kuantiti USD yang diminta. Setakat ini, mungkin pelajar-pelajar akan tertanya-tanya kenapa rakyat asing menjual mata wang mereka di pasaran wang. Rakyat asing, umpamanya orang Amerika Syarikat, menjual USD kerana untuk mendapatkan ringgit Malaysia. Kerana mereka ingin menjalankan kegiatan-kegiatan ekonomi seperti berikut. Yang pertama, bila rakyat asing ingin mengimport barang dan perkhidmatan dari Malaysia. Kedua, apabila rakyat asing membuat pelaburan di Malaysia. Ketiga, apabila rakyat asing melancong atau belajar di Malaysia. Dan akhir sekali, mungkin rakyat asing ingin membuat spekulasi di Malaysia. Maka, marilah kita lihat bagaimana kelop penawaran mata wang asing dibentuk di pasaran. Berdasarkan Raja B, apabila 1 USD sama dengan RM4, kuantiti USD yang ditawarkan oleh rakyat Amerika Syarikat adalah sebanyak Q0. Apabila harga 1 USD menurun menjadi RM3, kuantiti USD yang ditawarkan oleh orang Amerika Syarikat turut menurun menjadi Q1. Sekiranya harga 1 USD naik menjadi RM5, kuantiti USD yang ditawarkan oleh orang Amerika Syarikat akan meningkat menjadi Q2. Apabila tiga kombinasi ini disambungkan dengan satu garisan, maka wujudlah kelop penawaran USD di pasaran wang. Didapati bahawa wujudlah hubungan langsung atau positif antara harga USD dengan kuantiti USD yang ditawarkan. Jadi apa yang akan berlaku kalau kita gabungkan kelop permintaan dan kelop penawaran mata wang asing dalam satu raja yang sama? Marilah kita lihat Raja C. Apabila kelop permintaan USD bersilang dengan kelop penawaran USD, maka wujudlah keseimbangan pasaran wang pada titik E, di mana kadar pertukaran asing adalah pada 1 USD sama dengan RM4 dengan kuantiti USD keseimbangan pada Q0. Hanya wujud satu titik keseimbangan di pasaran kadar pertukaran boleh ubah. Maka, didapati bahawa selain daripada kadar pertukaran keseimbangan, sebagai contoh, pada 1 USD sama dengan RM5, pasaran tidak mencapai keseimbangan. Tetapi wujudlah satu jarak yang diwakili oleh AB yang menunjukkan bahawa wujudnya lebihan penawaran USD di pasaran. Sebaliknya, pada kadar pertukaran 1 USD sama dengan RM3, keseimbangan pasaran juga tidak dicapai, di mana wujudlah satu jarak yang diwakili oleh CF. Jarak ini menunjukkan wujudnya lebihan permintaan USD di pasaran. Walau bagaimanapun, kuasa permintaan dan penawaran mata wang asing di pasaran kadar pertukaran boleh ubah akan membuat penyelarasan secara automatik sehingga keseimbangan pasaran wang dicapai semula di titik E melalui masa. Di kadar pertukaran boleh ubah, sebarang peningkatan atau penurunan permintaan dan penawaran USD akan mengalihkan kelop DD dan kelop SS USD sama ada ke kiri atau ke kanan. Sebagai contoh, berdasarkan Raja D, penurunan dan kenaikan DD USD serta penurunan dan kenaikan kelop penawaran USD akan menyebabkan pelbagai titik keseimbangan baru dicapai di pasaran wang melalui masa. Keadaan ini akan menyebabkan nilai USD tidak stabil dan selalu mengalami naik turun dari semasa ke semasa di sistem kadar pertukaran boleh ubah. Maka, terdapat kerajaan sesetengah negara akan cuba campur tangan di pasaran wang untuk menstabilkan nilai mata wang mereka.
Sistem ini dikenali sebagai sistem kadar pertukaran tetap. Marilah kita lihat topik yang seterusnya, iaitu bagaimana sistem kadar pertukaran tetap beroperasi dalam sesebuah ekonomi. Berdasarkan Raja E, keseimbangan pasaran mata wang asing dicapai pada 1 USD sama dengan RM4 dengan kuantiti USD keseimbangan DQ0. Sekiranya kerajaan Malaysia campur tangan dalam pasaran mata wang asing dengan menetapkan satu kadar pertukaran di atas kadar pertukaran keseimbangan, contohnya pada 1 USD sama dengan RM5. Tindakan kerajaan Malaysia ini telah menaikkan harga USD di mana lebih RM diperlukan untuk mendapatkan 1 USD. Maka nilai RM telah diturunkan. Dasar ini dikenali sebagai RM terkurang nilai atau dasar devaluasi. Sekarang persoalannya, apakah tujuan utama kerajaan menjalankan dasar devaluasi? Langkah ini adalah untuk menjadikan nilai RM lebih rendah agar ekspor Malaysia secara relatif lebih murah daripada harga import. Maka, permintaan terhadap ekspor Malaysia akan meningkat. Walau bagaimanapun, pada kadar pertukaran 1 USD sama dengan RM5, wujudlah lebihan penawaran USD sebanyak jarak AB. Sekiranya kerajaan Malaysia ingin mengekalkan kadar pertukaran pada 1 USD sama dengan RM5, kerajaan Malaysia perlu mengeluarkan reserve emas dan membeli lebihan penawaran USD di pasaran sebanyak jarak AB ini. Sebaliknya, sekiranya kerajaan Malaysia campur tangan dalam pasaran mata wang asing dengan menetapkan satu kadar pertukaran di bawah kadar pertukaran keseimbangan, contohnya pada 1 USD sama dengan RM3. Tindakan kerajaan Malaysia ini telah menurunkan harga USD di mana kurang RM diperlukan untuk mendapatkan 1 USD. Maka, nilai ringgit Malaysia telah ditingkatkan oleh kerajaan Malaysia. Dasar ini dikenali sebagai RM terlebih nilai ataupun dasar devaluasi. Jadi, apakah tujuan utama kerajaan menjalankan dasar devaluasi? Langkah ini adalah untuk bertujuan menaikkan nilai RM agar keyakinan pelabur asing terhadap ekonomi Malaysia meningkat dan menambahkan pelaburan di negara Malaysia. Walau bagaimanapun, pada kadar pertukaran 1 USD sama dengan RM3, wujudlah satu lebihan permintaan USD yang ditunjukkan oleh jarak CF. Kerajaan Malaysia perlu mempunyai cukup stok USD untuk dijual di pasaran bagi memenuhi lebihan permintaan USD sebanyak CF demi mengekalkan kadar pertukaran pada 1 USD sama dengan RM3. Maka, kita boleh lihat nilai mata wang akan menjadi lebih stabil apabila campur tangan kerajaan di sistem kadar pertukaran tetap. Baiklah, marilah kita sama-sama merumuskan apa yang kita telah pelajari dalam topik ini. Yang pertama, kadar pertukaran asing adalah nilai seunit mata wang sesebuah negara dan nilai dalam mata wang negara lain. Kedua, terdapat dua jenis sistem kadar pertukaran asing di dunia, iaitu kadar pertukaran boleh ubah dan kadar pertukaran tetap. Yang ketiga, keseimbangan di sistem kadar pertukaran boleh ubah adalah ditentukan oleh permintaan dan penawaran di pasaran mata wang asing. Dan ini menyebabkan nilai mata wang di sistem kadar pertukaran boleh ubah adalah kurang stabil. Dan akhir sekali, di sistem kadar pertukaran tetap, wujudlah campur tangan kerajaan untuk menstabilkan nilai wang dengan menetapkan kadar pertukaran asing pada tahap yang tertentu, sama ada melalui dasar devaluasi ataupun dasar devaluasi. Sekarang, marilah kita sama-sama menjawab soalan kuis untuk mengukuhkan pengetahuan pelajar-pelajar tentang topik yang dipelajari.
Soalan 1. Apakah maksud kadar pertukaran asing? A. Nilai barang sesebuah negara dinyatakan dalam bentuk harga mata wang asing. B. Nilai seunit mata wang sesebuah negara dinyatakan dalam bentuk mata wang asing. C. Ekspor dan import dinyatakan dalam sebutan mata wang asing. Dan D. Pertukaran antara dua mata wang asing. Jawapannya adalah B. Kadar pertukaran asing adalah nilai seunit mata wang sesebuah negara dinyatakan dalam bentuk mata wang asing. Soalan 2. Di kadar pertukaran boleh ubah, penawaran USD akan meningkat apabila A. Rakyat Malaysia melanjutkan pelajaran ke Amerika Syarikat meningkat. B. Rakyat Malaysia membuat pelaburan dan spekulasi di Amerika Syarikat. C. Permintaan rakyat Amerika Syarikat terhadap ekspor Malaysia meningkat. Dan D. Rakyat Malaysia melancong ke Amerika Syarikat. Jawapannya adalah C. Permintaan rakyat Amerika Syarikat terhadap ekspor Malaysia meningkat. Ini adalah kerana apabila orang Amerika Syarikat belajar di Malaysia, mereka akan menawarkan USD dan meminta ringgit Malaysia untuk membiayai perbelanjaan di Malaysia. Soalan 3. Apabila negara Malaysia menjalankan dasar devaluasi, ini bermakna A. RM terkurang nilai dan harga ekspor Malaysia menjadi lebih murah. B. RM terkurang nilai dan harga ekspor Malaysia menjadi lebih mahal. C. RM terlebih nilai dan harga ekspor Malaysia menjadi lebih murah. Dan D. RM terlebih nilai dan harga ekspor Malaysia menjadi lebih mahal. Jawapannya adalah A. RM terkurang nilai dan harga ekspor Malaysia menjadi lebih murah. Ini adalah kerana dasar devaluasi adalah dasar kerajaan yang menurunkan nilai ringgit Malaysia demi menurunkan harga ekspor. Apabila ini berlaku, harga ekspor akan relatif lebih murah berbanding dengan harga import di Malaysia.
yakin pelajar semua telah menguasai topik kadar pertukaran asing. Sehingga kita berjumpa lagi, ekonomi satu visi pasti ada solusi. Selamat maju jaya.